Sekolah Sultan Alam Shah adalah sebuah sekolah berasrama penuh yang terletak di Putrajaya. Pada hari ini, kita dapat menyaksikan pengajaran dan pembelajaran geografi di bilik pesada alam sekolah ini. Puan Masni Khamis, guru geografi, akan menunjukkan kaedah yang mudah untuk mengingati beberapa fakta penting di bawah tajuk Pengaruh Pergerakan Bumi Terhadap Cuaca dan Iklim. Peredaran bumi mengelilingi matahari mengakibatkan kejadian empat musim dalam setahun, iaitu musim sejuk, musim bunga, musim panas dan musim luruh. Kejadian empat musim dalam setahun hanya berlaku di kawasan zon iklim sederhana dunia di hemisfera utara dan hemisfera selatan. Bagaimana perubahan empat musim berlaku di hemisfera utara dan hemisfera selatan? Puan Masni binti Khamis akan mengendalikan satu kaedah pengajaran dan pembelajaran ke arah peneguhan konsep kejadian empat musim ini. Okay, assalamualaikum semua. Okay, hari ini kita nak sambung pelajaran kita, iaitu kaitan dengan peredaran dan juga kejadian empat musim. Okay, sebelum ni kamu dah belajar tentang topik pergerakan bumi, betul? Betul. Okay, apa dia? Ada berapa jenis pergerakan bumi? Dua. Okay, apa yang dua tu? Peredaran dan mana nak sebut dulu selalunya? Putaran dan peredaran bumi. Okey, jadi hari ini cikgu cuma nak fokuskan kepada salah satu daripada kesan peredaran bumi, iaitu kejadian empat musim. Jadi cuba kita tengok balik semula gambar rajah ni. Okey, bila awak nak mengingati gambar rajah ni, cikgu suka kalau awak bermula daripada gambar rajah, iaitu matahari berada tegak di garisan jadi. Sebab apa cikgu nak awak ingat daripada garisan jadi? Sebab awak dah pun diperkenalkan dengan satu kaedah mengingat garisan lintang yang mudah, iaitu jadi, jadis. Ingat kan? Okey, itu bermaksud kita inggeriskan dia jadi apostrophe S, jadi, jadis. Kita merentas kurikulum tu. Jadi tujuan dia ialah supaya awak mengingati bahawa jadi berada di hemisfera selatan. Sebab ini yang merupakan pelajar selalu lupa. Jadi cikgu nak awak bila mengingati topik ni, awak cuba ingatkan daripada garisan jadi. Di mana setiap tahun dalam kejadian empat musim, dia melibatkan empat tarikh yang mesti awak hafal dalam subjek geografi. Di mana kalau dalam subjek sejarah, ada banyak tarikh yang awak kena hafal. Tapi dalam subjek geografi ni cuma ada empat je tarikh yang awak kena hafal. Dan dia berlaku setiap tahun. Sama ada awak sedarinya atau awak tak sedarinya, dia berlaku setiap tahun. Okey? Dan apa yang berlaku pada 22 Disember, matahari berada tegak di garisan jadi, kejadian yang berlaku iaitu solstice, musim sejuk. Siapa yang lahir pada 22 Disember dalam kelas ni? Ha. Kawan awak dah bernasib baik. Dia dah ingat, dia dah sekurang-kurangnya mengingati satu daripada empat tarikh ni. So every year bila dia celebrate dia punya birthday dia, hari jadi dia, dia akan ingat bahawa, harap-harap dia ingat lah bahawa pada tarikh itu adalah merupakan solstice musim sejuk atau solstice musim dingin. Dua-dua tu boleh diterima. Dua-dua term itu boleh diterima. Jadi 22 Disember adalah merupakan satu tarikh yang penting dalam subjek geografi yang awak perlu ingati. Sebelum tu saya nak ingatkan, hanya pada satu tarikh ni, pada tarikh ni sahaja yang kita kenali sebagai solstice musim sejuk. Kalau ambil tarikh lain, dia bukan solstice lagi dah. Kalau kata kita ambil 23 Disember, dia adalah musim sejuk. Dia bukan solstice lagi. So perkataan solstice hanya merujuk kepada tarikh 22 Disember. Okey, kemudian bumi akan berputar dan bumi juga akan beredar pada masa yang sama. Dan putaran dan peredaran ini mengambil masa selama berapa bulan? 12 bulan. 3 bulan dululah. 3 bulan sebelum dia sampai kepada satu lagi tarikh penting yang perlu diingati, iaitu pada tarikh yang ini. Iaitu 21 Mac. Setiap tahun pada 21 Mac, matahari berada tegak di garisan khatulistiwa. Oleh kerana dia berada kat tengah-tengah, maka seluruh dunia akan mengalami siang dan malam yang sama panjang pada tarikh tersebut. Okey, dan pada ketika ini hemisfera utara akan mengalami kejadian musim bunga. Jadi kalau kita belajar topik ini, awak cuba ingatkan hanya di hemisfera utara.
Okey, hemisfera selatan adalah berlaku sebaliknya. Jadi kaedah mengingat, ingat hanya di hemisfera utara berdasarkan solstis. So bila awak ingat solstis dan juga equinox, itu adalah yang berlaku di hemisfera utara. So yang hemisfera selatan adalah yang sebaliknya. Okey, jadi bumi berputar lagi dan bumi beredar lagi. Berapa lama masa diambil? 3 bulan. So 3 bulan, kemudian sampai lagi pada satu tarikh iaitu dikenali sebagai 21 Jun. Kita tengok kat sini pula, putaran dan peredaran yang mengambil masa lebih kurang 3 bulan ni. Okey, matahari berada tegak di garisan sartan. Okey, ini menjadikan kedudukannya lebih dekat dengan matahari. Bila kedudukannya lebih dekat dengan matahari, ini menjadikan hemisfera utara mengalami musim panas. Bila dia musim panas, awak rasa siang dia panjang ke malam dia panjang? Siangnya akan jadi lebih panjang berbanding dengan malam. Okey, dan sekali lagi bumi berputar dan bumi juga beredar dan sampai kepada satu lagi tarikh iaitu 23 September. Ini tarikh terakhir yang perlu awak ingati, 23 September, matahari sekali lagi berada tegak di garisan khatulistiwa. Dan bila matahari tegak di garisan khatulistiwa, sekali lagi kita jumpa perkataan equinox. So, perkataan equinox merujuk kepada matahari berada tegak di garisan khatulistiwa. Jadi, cikgu dah perkenalkan awak dengan perkataan solstice dan juga equinox. Ini juga satu konsep penting yang awak mesti hafal dalam subjek geografi. Dan kemudiannya, bumi berputar dan beredar sekali lagi, maka dia melengkapkan satu pusingannya. Bumi berputar dan beredar mengikut orbit bujur dan kembali semula matahari berada tegak di 22 Disember. Putaran dan peredaran itu melengkapkan satu pusingan yang kita kenali sebagai kejadian tahun. Jadi, berlakunya kejadian tahun, kemudian kalau ada tahun lompat iaitu bila ada tarikh 29 Februari dan kemudiannya iaitu kejadian 4 musim. Baik, sekarang ni ada 4 tarikh kan yang awak nak kena ingat. Jadi cikgu nak tutup yang ini. Cikgu nak minta Iskandar dengan Hafiz Hazim tolong alihkan benda ni. Okey, kita sekarang ni nak pergi kepada satu lagi bahagian. Macam mana nak mengingat? Baik, sekarang ni awak dah cikgu dah bagi tahu tadi ada 4 tarikh yang penting dalam subjek geografi kan? Siapa boleh beritahu cikgu tarikh tersebut? Tak ada yang nak boleh beritahu? Tak ada yang boleh beritahu? Okey, kalau tak boleh nak beritahu, cikgu lah yang beritahu balik semula. Sebab, okey, mungkin cikgu cakap, walaupun cuma 4 tarikh tapi agak sukar mungkin untuk awak mengingati. Jadi saya ulang balik semula. Okey, 4 tarikh yang awak perlu hafal iaitu 22 Disember. Okey. Cikgu tunjukkan, mungkin lepas ni awak boleh ingat. Okey. Nampak 22 Disember, 21 ni March, kemudian 21 Jun dan 23 ni 4 tarikh yang oleh kerana kamu susah sangat nak ingat, cikgu ni nak kena bagi awak nombor telefon cikgu lah, so that if you have any problems, kalau ada masalah awak boleh telefon cikgu. Okey, siapa nak ambil nombor telefon cikgu? Okey. Okey, nombor telefon cikgu ialah 2113. Okey, sebenarnya yang cikgu nak bagi tahu awak tu sebenarnya adalah merupakan cara untuk mengingati dengan lebih mudah berdasarkan angka. Kita ringkaskan angka yang ini dan kita jadikan dia lebih mudah untuk awak mengingati. Okey, cara cikgu dapatkan tadi macam mana? Siapa boleh beritahu saya macam mana cikgu dapat? Okey, Fazmal datang ke depan, agaknya cuba Fazmal tunjukkan cikgu macam mana Fazmal dapat. So Fazmal boleh buat apa-apa Fazmal nak buat.
Betul yang lain? Betul. Betul, eh? Okey, Fazmal dah buangkan nombor 2 sebab semua nombor awalan bagi tarikh yang perlu diingat diingati tadi adalah nombor 2. Jadi bila kita dah ambil yang nombor 2, yang tinggal adalah nombor hujung iaitu 2113. Jadi nombor inilah yang merupakan gabungan daripada 4 tarikh tadi untuk awak mengingatinya. Jadi bukanlah nombor telefon cikgu. Okey. Ha, jadi tarikh ni kalau awak ingat memang awak akan dapat A. Jadi tak payah telefon cikgu pun memang awak akan dapat A for geography. Dengan syarat ingatlah tarikh ni 2113. Eh? Okey, terima kasih Fazmal. Eh? Jadi kalau kita nak panjangkan balik semula kita letak aje eh. Awak boleh nampak balik semula iaitu 22 Disember. Eh? Kemudian 21 Mac. Kemudian 21 Jun dan 23 September. Okey, untuk mengingatinya awak ingat macam ni. Satu tahun ada berapa bulan? 12 bulan. Okey. Jadi 12 bagi 4 berapa? 3 bulan. Okey, kita mulakan daripada 22 Disember. 22 Disember, Disember, Januari, Februari. Berapa bulan? 3 bulan. So diikuti kemudiannya oleh bulan Mac. Mac, April, Mei. Okey, kemudian dah 3 bulan. Next one ialah bulan Jun. 21 Jun tu kira bulan Jun, Julai, Ogos. Okey. Kemudian bulan yang so 3 bulan habis. Kemudian yang seterusnya ialah 23 September. September, Oktober, November. Kita balik semula ke Disember. Cukuplah tempoh 1 tahun iaitu kejadian 4 musim. Okey. Siapa yang tak jelas? Hafiz, ada apa-apa nak tanya? Menong je daripada tadi. Cikgu, nombor tu banyak sangat cikgu. Macam mana nak hafal? Okey, sekarang ni awak rasa awak dah boleh ingat belum? Kalau cikgu take out ni, cikgu tarik nombor yang ini, eh? Awak rasa awak boleh ingat ke tak boleh ingat? Boleh ke? InsyaAllah. Okey, untuk pastikan awak ingat atau awak tak ingat, bila cikgu ambil ni, okey, cuba awak sebut, awak ingat tak? 2113. 2113. Boleh tak cikgu nak pusingkan 1132? Boleh ke tak boleh? Sebenarnya boleh. Tak ada masalah. Kalau awak nak ingatkan daripada bulan Mac, boleh sebenarnya. Ikut keselesaan masing-masing. Tak ada masalah. Cuma cikgu nak ajar awak iaitu cuba ingat pada bulan Disember. Sebab biasanya bulan Disember tu tahun awak honeymoon, awak rehat, cuti sekolah kat rumah kan. Ha, itu yang cikgu selalunya cikgu pilih daripada bulan Disember. Eh, sebenarnya tak ada masalah. Awak boleh reka kaedah awak sendiri untuk mengingati. Tapi cikgu gunakan kaedah ini merupakan cikgu rasa kaedah ini yang paling selesa. Dan sebab kaedah ini berkaitan dengan satu lagi aspek yang cikgu nak awak ingat selepas ini. Okey. Kalau dah ingat tarikh ini, sekarang ini kita nak pergi ke satu lagi bahagian yang cikgu nak awak cuba mengingati daripada apa yang kita dah belajar tadi, iaitu tentang solstice dan juga equinox. Eh. Jadi untuk mengingati solstice dan equinox juga, pelajar selalu tersilap. Eh, sebab sebagai pelajar sekolah alam syah, awak ni memang insyaAllah rezeki awak akan belajar di luar negara. Okey, jadi janganlah besok orang tanya, lepas musim panas musim apa? Musim sejuk. Lepas musim sejuk musim apa? Musim bunga. Tak boleh. Dia mesti ikut turutan. Jadi untuk membolehkan awak mengingati ikut turutan, saya nak perkenalkan awak satu lagi kaedah mengingat dengan mudah. Okey, jadi caranya ialah tadi kita dah belajar bahawa pada 22 Disember berlakunya solstice musim dingin. Kemudian pada 21 Mac berlakunya equinox musim bunga. Kemudian pada 21 Jun berlakunya solstice mungkin. Dan satu lagi iaitu pada 23 September berlakunya kejadian equinox musim luruh. Okey, jadi untuk mengingatinya dengan mudah, cikgu keluarkan ini. E, S, E, sese. Sese itu satu daripada perkataan bahasa Jepun. Siapa yang belajar bahasa Jepun kat sekolah ni? Siapa yang ambil bahasa Jepun? Tahu apa makna sese? Okey, lepas ni belajar dengan cikgu. Apa maksud sese? Okey. Kemudian sebelum saya pergi kepada sese ni, saya nak recall back balik semula sebab benda ni adalah berkaitan. Saya nak awak ingat semula sebab ini berkaitan dengan tarikh yang kita ingati tadi. Okey, Iskandar.
Saya panggil nama awak dulu eh. Okey, Iskandar, apa yang berlaku pada 21 Mac? 21 Mac berlakunya kejadian equinox musim bunga. Awak pasti? Equinox musim bunga, betul. Hazim betul ke Hazim? Betul. Eh? Okey. Jadi, dekat situ Iskandar nampaknya dah boleh mengingati ataupun mengaitkan kejadian equinox dengan tarikh. So, equinox ialah merujuk kepada E tadi, short form of apa ringkasan kepada equinox, saya ambil E, dan equinox berlaku pada 21 Mac pada setiap tahun. Okey, siapa boleh beritahu saya apa yang berlaku pada 22 Disember? Hasil. 22 Disember berlakunya kejadian solstis musim sejuk yang berlaku di hemisfera selatan. Awak pasti? Pasti. Betul-betul awak pasti? Betul. Pasti. Awak tak pasti? Pasti. Tak pasti? No. Pada 22 Disember, dekat sini kesilapan yang Asil lakukan ialah bila cikgu kata cuba mengingat teknik ini, awak mesti mengingat di hemisfera utara. Cikgu tak kata pun ingat di hemisfera selatan. Eh? Bila awak dah boleh ingat yang hemisfera utara, hemisfera selatan tu dia datang sendiri. Okey, jadi kesilapan yang Asil buat, yang lain tolong ambil itibar. Cikgu kata ingat hemisfera utara. Asil. Eh? Jadi pada 22 Disember, okey, matahari berada tegak di garisan hemisfera utara. Hemisfera utara. Pada 22 Disember, matahari berada tegak di garisan jadi. Matahari berada tegak di garisan jadi. Pada ketika itu berlakunya musim sejuk di hemisfera utara. Pada tarikh itu, peristiwa itu dikenali sebagai solstis musim sejuk. Betul? Okey. Haziq, apa yang berlaku pada 23 Disember? Musim sejuk ke? Pasti? Pasti ke? Bukan solstis. Solstis pada 22 ke? 22 sahaja. Pasti? Tapi kalau 25 Disember? Musim sejuk ke? Musim sejuk. Ataupun? Christmas Day. Disember, Christmas Day kan? Anyone? Ada sesiapa yang celebrate Christmas kat dalam kelas ni? Okey. Untuk pelajar-pelajar alam syah, cikgu selalunya pilih satu lagi sebab kenapa cikgu suka pilih bulan Disember, sebab waktu tu kalau pelajar form 3, waktu tu biasanya kadang-kadang adalah tarikh sebenarnya keputusan TMR diumumkan. Jadi dia memang ingat sangat tarikh tu 22. Macam tahun lepas keputusan diumumkan pada 22 Disember. Sebab tu cikgu suka pilih kita mulakan daripada bulan Disember. Jadi seperti yang cikgu cakap tadi, kaedah ini bukan merupakan satu kaedah yang rigid, tapi ini merupakan satu cara untuk awak mudah, sebab apa, dia akan membentuk satu perkataan iaitu seser. Tapi kalau awak tak suka perkataan seser, mungkin awak nak bentuk SS, boleh juga. Bergantung kepada keselesaan masing-masing. Ini hanyalah merupakan satu cadangan sahaja yang cikgu beri untuk membolehkan awak mengingati. Okey, setakat ni boleh ingat ke tak boleh ingat? Cikgu dah bagi awak dua aspek penting yang mesti awak ingat, iaitu berdasarkan empat nombor dan juga empat huruf. Boleh ingat? Boleh ingat. Bagus. Sekarang ni cikgu nak pergi yang terakhir. Okey, bila awak dah ingat semua tu, sebab semua yang berkaitan dengan musim yang kita nak belajar ni ialah kejadian musim. Dan musim tu mesti dihafal mengikut turutan. Awak tak boleh tukar-tukar. Maknanya musim panas tadi tak boleh pergi kepada musim sejuk terus. Ataupun musim sejuk nak pergi kepada musim bunga balik semula. Ataupun musim luruh, tak boleh. Dia tak boleh ikut. Dia mesti ikut susunan. Jadi tu, untuk itu cikgu dah pun merekakan satu cerita yang membolehkan awak mengingatinya dengan mudah. Saya tak nak bacakan untuk awak, saya nak awak baca sendiri. Uji test mata awak tu nampak ke tak nampak. Okey, cuba baca. Ambil bening dari peti sejuk, bening tanam dari bunga. Pokok menjawab akan buah bila panas, buah yang masak akan luruh. Okey. Apa cerita, apa di sebalik cerita yang cikgu buat tu? Jadi cikgu dah letakkan ada warna merah. Merah ni adalah menunjukkan musim yang kita belajar, empat musim. Okey, jadi musim sejuk, bunga, panas
dan juga luruh. Dia telah cikgu susunkan mengikut turutan yang betul. Iaitu apabila kita mulakan dengan musim sejuk akan diikuti oleh musim bunga. Musim bunga akan diikuti oleh musim panas dan musim panas akan diikuti oleh musim luruh. Dan musim luruh akan kembali kepada musim sejuk. Semua ini adalah yang berlaku di hemisfera utara, juga berlaku di hemisfera selatan. Cuma apa yang awak perlu ingat bahawa dia terbalik saja. Kalau hemisfera utara sejuk, hemisfera selatan panas. Kalau hemisfera utara bunga, hemisfera selatan luruh. Kalau hemisfera utara panas, hemisfera selatan sejuk. Dan kalau hemisfera utara luruh, hemisfera selatan adalah bunga. Okey, cerita dia macam ni. Kalau awak hayati, ambil benih dari peti sejuk. Biji benih kalau kita simpan dekat luar, kadang-kadang kalau dia terkena air, dia boleh bercambar. Tapi kalau kita simpan dalam peti sejuk tu, dia melambatkan proses, dia akan segar, dia tak boleh bercambar. Tapi yang awak campakkan dia dekat tanah, dia akan boleh bercambar. So dia akan biji benih ambil daripada peti sejuk. Saya nak stresskan perkataan sejuk kat situ. Kemudian benih ditanam jadi bunga. Dia start selalunya sebelum dia nak jadi apa-apa, dia jadi bunga dulu. Okey, kemudian daripada bunga tu dia akan menghasilkan apa? Pokok tu akan mengeluarkan buah. Bunga tu dia akan bertukar sebenarnya jadi buah bila panas. Ini awak belajar kaitkan dengan subjek sains awak, iaitu melalui proses fotosintesis. Matahari keluarkan, bila panas ada matahari, matahari akan menghasilkan pengeluaran makanan dan juga pembesaran pokok. Okey, menghasilkan buah bila panas, dan buah pula dia akan besar, besar dan besar, dan bila besar dia akan masak dan buah tu akan luruh. Luruh tu adalah gugur lah. Dan bila dah gugur, kita buat apa? Kita makan. Kalau tak nak makan, kalau gugur tu banyak, awak boleh ambil, simpan dalam peti sejuk. Boleh tak ingat cerita ni? Okey, saya tutup. Okey, ini volunteer. Siapa nak cuba mengingati cerita ini? Rushdi. Ambil benih dari peti sejuk. Benih ditanam jadi bunga. Pokok mengeluarkan buah bila panas. Buah yang masak akan luruh. Buah yang luruh? Makan. Ataupun simpan balik semula dalam peti sejuk. Kalau semua orang boleh ingat macam yang Rushdi ingat, saya rasa sebenarnya misi saya hari ini komplit lah. Tiga aspek ataupun tiga perkara penting yang selalunya dikatakan sukar oleh pelajar untuk topik ini boleh diingati dengan mudah. Dengan syarat awak menghayati, kemudian benda ini awak jadikan amalan. Dan by the time awak masuk Dewan Periksaan nanti, benda ini ada kat ujung jari awak sahaja. So, saya ulang sekali lagi yang terakhir, iaitu 2113. Cara nak ingat dia, ingat Cikgu Mas ni punya nombor telefon. Walaupun itu bukan nombor telefon saya, tapi saya percaya ayat itu akan membantu awak mengingati 2113. Kemudian sese, saya dah tanya tadi untuk bahasa Jepun. Sese itu perkataan yang salah satu daripada perkataan bahasa Jepun. Cuba cari daripada Cikgu Bahasa Jepun awak. Dan yang terakhir sekali, berdasarkan cerita ini, awak selalu diceritakan oleh mak ayah awak sebelum tidur. Ini juga merupakan satu teknik membolehkan awak mengingatinya dengan mudah. Mungkin sebelum masa dekat Padang nanti, sambil-sambil nak pergi turun Padang atau nak dewa makan, awak boleh bercerita sesama awak. Bukalah cerita ni. Mungkin hari ini awak rasa macam awak main-main, tapi sebenarnya bila awak masuk dalam dewan periksaan, benda itu akan datang semula kepada dalam minda awak dengan begitu jelas sekali. Okey, sebelum saya akhirkan, ada apa-apa pertanyaan? Okey, kalau tak ada, saya andaikan awak faham apa yang saya ajar hari ini. Terima kasih. Demikianlah tadi cara-cara yang boleh digunakan untuk mengingati kejadian dan tari-tari penting empat musim. Begitulah beberapa kaedah pengajaran dan pembelajaran yang boleh digunakan untuk menjelaskan dan memperkukuhkan pemahaman tentang tajuk pengaruh pergerakan bumi terhadap cuaca dan iklim. Para guru digalakkan mengubah suai kaedah-kaedah yang ada mengikut kesesuaian dan tahap penerimaan murid di sekolah masing-masing.